on TikTok. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to our channel live TikTok hari ini. Kita di Padang Kapal Terbang Kawalan Jauh di Sungai Petani, Kedah, belakang hospital baru. Kapal yang sedang berada sini kapal 3D, nama dia H540. Okey. Selamat datang pada yang baru join. Okey. Okey. Ni kapal 3D H540. Kapal apa ada hari ni? Kita ada jet turbine sedang set up. Okey. Okey, kapal ini. Kapal ini berjaya. Kapal Min sudah berjaya naik dah. Sekejap lagi dah naik lagi. Kapal baru. Ada sikit. Lagi dah naik, lagi tepai lagi. Tiger RCM. Min sekejap dah naik kan? Sekejap naik. Ni lagi kapal 3D. Hari ni banyak 3D hari ni. 3D. Kat mana ni? Ni kat belakang hospital baru Sungai Petani. Mak tak naik pun? Ha? Nombor 13 tak naik ke? Oh, Hasan Robo ni naik lah. Yang ni naik lah. Dah. Pak Long burung. Ya, meng. Ni kita ada 3 turbine. 3 biji turbine. Oh, kita ada hero Top Gun lah ni. Hero Top Gun. Ni Maverick ni. Tengok, Maverick. Ni Maverick masa muda. Maverick kan? Maverick masa muda. Okey. Hello. Dia bawa kapal apa? Tengok dia bawa kapal ni. Tengok. Kapal ni laju. Tapi bateri dia tak kuat sangat. Bateri ni tergalung bewak belahak lah. Tu bateri tu. Sampai lagi pada roti. Tu. Okey. Okey, Min sedang kampui. Min kampui. Nak tengok kapal cantik naik. Landing very cantik. Kapal baru. Ada pun bateri dia nombor 13. Auto bagus ya. Yes. Auto yang kita. Kereta, saya tak bubuh ni. Duduklah kereta. Belah ni terkelak. Selamat datang kepada yang baru masuk Penuh. live kita hari ini di Gambar ni
Buka cermin lah. Kalau tidak kita flying field kita lah di lemah. hospital, belakang hospital Sungai Petani, Kedah. Mana dia gambar? Mana dekat kita? Nampak? Tak apa, naik atas tak apa. Jatuh bawah. Tu dia. Jet ni kecil, jet laju. Okey. Okey. Okey, ni kapal sini spot. Okey, kapal besar mau naik sekarang. Kapal sini spot. Take off. Okey, Min. Hati-hati ya. Okey. Selamat datang kepada yang masuk live kita hari ini. Terima kasih. Dave Smith, hi. Ya. Welcome to our channel. Today, live from our flying field in Malaysia. Thank you for joining us and welcome to our channel. Padang mana tu? Padang di belakang hospital Sungai Petani, Kedah. Ni tempat kita selalu fly lah di sini. Kalau ada dekat boleh main, kita chatting. Ni kapal yang baru lepas set up semua. Ramai juga fly ni Bayu. Ramai juga. Boleh juga Mirul. Hari cuti umum. Bakir pun ada. Dah tinggal dekat sekolah dia. Betul lagi. Okey ah. Ya betul, saya je tak cuti. Mirul. Yalah Mirul.
Selamat kembali Mirona, selamat kembali. Dekat Taman Mengahit ya. Ya, dekat Taman Mengahit, dekat jalan belakang lah. Belakang hospital. Selamat kembali ya Miro, selamat kembali. Sama-sama Miro, jumpa sama. Kapal kita ni. Dia bila dia tak keras. Cuaca hari ni redup ah. Cuaca redup hari ni. Nah, flyer kita. Sambil tunggu pilot start enjin layan-layan bayu. Thank you. Hari ni Min pakai ni flag. Hari ni hari Min hari ni. Hari Min. Kapal senior sport dah. Kapal cantik ni, kapal besar. Sudah enjoy. Semua tak ada masalah dah. Mantap lah Min. Mantap Min. Ni cuaca. Bali ambil ya bulan depan. InsyaAllah. Jom. Julai ah. Ni orang yang tanya pasal Tok Bali. Maverick. Maverick ah. Dia betul ni. Okay, insyaAllah. Bawa lah. Girlfriend kat baru boleh. Sana ada Tok Bali dia. Mana susah bawa girlfriend. Ada. Tanah lagi kena. Kena betul. Bawa Tok Ibam sekali. Mana tahu pergi Tok Bali dapat dari Tok Bali. Yalah. Oh, saya mau landing. Min landing cantik Min. Steady. Levitor. Okay. Oh, Min hari ni terbaik lah Min. Minyak habis tu Min. Boleh tangkap lagi. Bahaya. Ada direkam Min, direkam. Min tangkap kapal. Dah Min. Boleh balik tangkap lagi. Hebat Min hari ni. Hebat nanti. Okey. Suara bagus. Kali nak landing pakai enjin mati. Sambut. Tengok Maverick nak naik dah. Min buat asyik bahaya dah. Ya, betul. Sana ada call kali masuk. Nak post TikTok tak ti? Nak call.
Nah, habis tu bukan tunjuk dia. Tak, tengok kat Ekor. sini pun nampak. Tanah apa? Ekor. Dia duduk kat ayau. Dia bukan lah. Nasib baik tak kenal kipas tu. Kau dah lembik. Belakang. Habis punya kipas. Lepas tu, dia ada tag sini lah. Bila bubuh tak, dia tak align nanti. Allah, Tuhan. Macam kita agak ni, dia duduk lembik lagi. Tapi probably tak boleh? Tak mau. Lepas tu kena grind down. Agak ada pegang dah habis weh. Tadi pun. Min, idea bagi tinggi sikit Min. Idea tentang
H540 isi berapa? H540 540 berapa cc? Ini 30 cc. Ini 30 cc. H540 cc 50 cc. 50 cc? 30. 30 cc. H540 30 You cc. don't fly already, nowadays? No. Huh? Nobody fly. You Mana depan customer? Ya betul betul depan customer. Sunday? Sometimes lah. Sunday sometimes you fly lah afternoon. Most of them fly Saturday lah. Yeah, most of them fly Sunday morning. Sunday morning lah. Sunday morning we fly, you don't Sunday come. morning, ah. Yeah. Mungkin, ah. I told you already. You this age, you cannot cycle lah anymore. You come fun lah only. You go overseas and like I said, you come and fly. We have fun. And next month we go to Tok Bali. Untuk Bali ya. Next month Tok Bali. Untuk Bali duduk mana? Duduk homestay banyak. Homestay. Quite far lah. Mana ni? Kota Baru ah? Dekat Kota Baru ah? You pergi apa straight ya? Kota Baru. Tu Daripada Tanah Merah terus straight Perhentian ya? lah. After that kita pergi perhentian lah. Perhentian. Jauh lah Perhentian tu. api berhentian lah. Jauh. Lepas tu pergi Sungai Golok. Saya golok dekat ya. After that pergi Sungai Golok. Perhentian lah. Ada newbie kan hari ni. Semua senior-senior semua. Newbie tak ada hari ni. Sungai Golok. Last year you pergi ya? Pergi? Ramai ya. Ya, berapa jam dari Kota Baru? Oh, sekejap ya. Daripada sini sampai sana, Berapa- tengah hari sudah makan nasi ya? Bukan, sini sampai sana berapa jam? 3-4 jam saja. Dia satu hari event 2 hari. 3 hari. Event 3 hari. Kita pergi hari Jumaat pagi. Fly petang Jumaat tu boleh dah. Sabtu all day fly. Ahad balik. Dia fly satu hari lah. Ha. Dia petang Jumaat. Petang Jumaat fly. Saturday fly. Tak, Saturday fly Saturday belum. full day lah fly. Full day ha. And Ahad Sunday ada boleh lagi. lah. Oh, Ahad pun Ahad fly. kalau nak fly Ahad boleh. Nak balik pun boleh. Ada fly. Kosan luar. 4 jam saja ha ni. Habis orang kata 4 jam saja. Untuk 3 hari lah. 3 hari sampai Isnin. Saya tak pernah pergi lah. Oh jom lah kita Tok Bali. Tok Bali kita punya ni lah. Pasal jam sangat. Tak jauh lah sekali-sekala makan angin. Bawa family, bawa Not only family. go there to fly lah, it's like travel lah. Jika IP lah, IPCP Golok punya lah. Sungai Golok. You. Go perhentian lah, very nice lah perhentian. Berhentian. I went- I No, always the go berhentian quite far. No, it's Sinjarinya to Tok Bali. You lah. come out from I Kuala know. Besut. He's After already Kuala on the Besut, East only Coast. 15-20 minutes. No, how come to 15-20 minutes? Yeah, I went before. You went before? Oh. I went to Perhentian last time. Then I bawa kapal sekali. Banyak tahun lepas lah. Jom Tok Bali sambil Kawan bercuti di datang, Kelantan. kawan Ya. Untuk Bali fly there. Ya. Tapi itu Tok Bali dekat pantai lah. No, Adik, so far. tak jauh saya, tak jauh. Tak jauh. Kuala Besut ni, Kuala Besut ni. About Because 15-20 minutes ni. Perhentian, I think is in Terengganu. Terengganu lah. Tok Bali is border. Ini Maverick. Terengganu Kelantan border. Ajak Maverick It's ni. quite far lah, quite far from here lah. Yalah, Kelantan Terengganu dia lah. Jom lah kita punya Tok Bali, kita punya yearly punya event. Ya. Top punya Jamboree lah. Tahun ni Jamboree. ada lah happy lah. Yalah. Last year pun nak pergi tapi ada something came up. Perhentian tak pernah pergi. Redang pernah pergi. Oh, redang. Redang, Pulau Redang. Boleh duduk Kuala Besut pun boleh duduk. Jom Tok Bali sambil cuti di Kelantan. Ya, jom. Ni sahabat-sahabat kita di bulan ni dah welcome kita We ni. go Perhentian lah. We go one day, one night, 1-2 night stay Perhentian. And then go to Bali 1-2 days. Then come back lah. Then to Golok. Alright. Then to Golok. Perhentian. You go diving or not? You No. go diving. You go and learn lah in Perhentian diving. Tak jauh lah daripada sini. Kalau terus pergi ikut baling sana, terus saja terus saja. Sampai Simpang Pasir Putih, terus sikit lagi. Sampai. Syok lah, Jalan tu syok. I can go to, boleh pergi Bangkok, to Thailand sana. Itu Go north. ikut terpanjang tu. Golok and up. I went there before. Okey, ni nak set up ni. You go there. Tambahin. Ada problem sikit tak boleh fly. Dan belakang hospital kan? Ya betul, belakang hospital.
tahu masalah dia apa. 2 hari dah. Saya tak cuaca lo ni berapa degree. Hari ni nak hujan Abang. Hari ni nak hujan tengok. Gunung Jerai pun sudah tak nampak. So tak berapa panas lah. Lebih kurang dalam 30 rasanya ni. 30, 31. Redup-redup gitu. Cuaca cantik hari ni. Gunung Jerai sudah hujan. Kemungkinan akan hujan sebentar lagi lah. Dia duduk mana? Dia duduk Penang. Penang mak mentua dia sini kot. Apa aku bak dia? Labu kat ke-12. Ya, kan dia main di sana nak fly ni. Dak, mari dia bawa kapal, dia main mak mentua dia ni. Lai sini. Aku bak dia. Dia tak buat last apa. time got family one. Dia tak bak apa-apa tu. Tak bak. Yeah. Kau dah tanya dia kan, dia gelak itu gelak itu. Everybody Dia nak photo bagi there duit tu. lah. Ya. Kali tanya lah. Bahaya tak? Kita tak tahu aku bandar tak kualiti ke apa tak tahu kan. Kau dia tak mau join pasal ikut dia tak puas hati ni kan. Kualiti dia kan. Kadang dia malas Best nak member join. tu ya, best. Yang balik dah. Balik tu. Sekarang selama tu suku 12 tu. Mau makan. Pandai dah kurang okey. Best member tu best. Jangan lupa isi link insurance cover untuk Bali isi hari ni insurance untuk Bali. Insurance cover untuk Bali. Funfly as you minta si hari ini. Okey. Partner balik. Abe, insurans untuk Bali ada kena isi. Abe, insurans untuk Bali isi hari ni. Not that hot. Abe Ming. Insurans untuk Bali tak isi lagi. Isi hari ni lah. Siapa untuk Bali isi hari ni lah. Segera lah. Jangan lupa. Dekat link tu. Di mana ni bos? Di belakang hospital Sungai Petani. Belakang hospital Sungai Petani Kedah. Oh no, this one Kita fly. Hari ni terbang ni 2 hari dah tak boleh fly. Kita perlu buat tahu hari ni duk set. one already koyak. Morning okey lah, no we nak call lah. Abe Ming jangan lupa lah. Insurance cover FF terbalik. King also. You Get smoke. For approval. Tu deh. Sakit. Nanti kita pengat dalam grup. Nah, Abe Ming pengat dalam grup. Isi insurance. Sunday. I'm not flying on Sunday lah. Okey. Izam Dobro baru masuk. Ke 12 dah Izam Dobro. Nak hujan dah ni. Kereta hijau dah balik. Sunday sometime. Boleh dah. Kata je boleh dah. Boleh lah. Busy. You punya colour. That's why time wasted lah. Okey, dekat Bomba tu kan? Ya, betul. Dekat Bomba. Assalam Abang Khafi. Mana ada Abang Khafi? Mana Khafi? Waalaikumsalam. Izam Dobro. Mari sini. Mari sini kamu. Izam Dobro. Mari sini kamu. Izam. Ni. Oh, exam. Izam Dobro. Ingat ada am. Tengok am. Hujan terus ya. Baik, tak ada 2 minit. Hilang tu. Alah. Lagi dia dengar marah. Nanti dia fly lah pula. Ada kita hobi macam-macam. Pokok hujan sudah naik. Gunung Jerai sudah hujan. Tak lagi jadi apa-apa. Baru sampai dari KL. Oh, okey. Baru sampai pada KL. Selamat kembali Hizan Dobro. Ada. Cuaca ni tak ada. Okey. Maverick dah naik dah.
Oh, kau nak tunggu Maverick naik ni. Ha, Maverick. Mahal tak yang hijau tu? Yang hijau ni ya. Yang hijau ni ya. Kalau kata saya ni mahal lah hijau ni. Kalau macam dia beli ni, dia kata murah lah. Dia beli-beli. Dia banyak duit, dia murah lah. Saya tak pernah ada duit mahal. Ni toki dah. Ni toki dia senyum lah. Kapal mahal. Kapal hijau ni mahal, tebal. Oh, saya. Terima kasih yang bagi love. Ya. Hire purchase. Oh. Toki dia kata boleh hire purchase kapal hijau ni. Kapal ni ada orang beli tak banyak duit lagi. Jahanam pun ada. Pening kepala duk bayar hutang. Sebiji kata second hand lah juga. Berapa kos nak beli tu? Yang ni 12,000 rasanya. 12,000. Dia punya sistem enjin tebalnya dalam 7,000 8,000. Ni saiz kecil yang hijau tu. Nak tengok kapal Abel Amin. Okey. Perlu lesen permit? Tak ada permit. Tak perlu sebab kita fly rendah-rendah saja. Kalau bawah bulan lagi tinggi. Tak perlu lesen yang ni. Kita rendah-rendah tapi kecil saja. Kapal Abel Amin. Abel Amin bawa kapal ni. Hari ni Abel Amin bawa kapal ni. Ha ni. Kapal 3D. Ha? Tak, kita boleh jauh. Nak tengok kapal Amin. Ni Abel Amin punya kapal. Kat mana ni? Ni kat belakang hospital. Singapura ni Kedah. Ni kapal hijau ni berapa Abel? Baiklah ni. Apa itu itu? Kalau kapal yang ni kapal ni. Ni kapal ni 3,000. Complete Abel, complete. Bukan body ya? Complete. Complete 3,000. 20 cc kan? Abel, ni berapa cc dah? Betul 20 cc. Kapal hijau tebal ni merajuk dah. Tuan dia lama tak fly dah. Duk fly kapal hak lain dia, duk fly kapal ni aja. Ni besar lagi, mahal lagi lah yang ni. Terima kasih yang baru join lah kita hari ni. Oi, Maverick. Turun tak abang ni? Oh, ni. Ha? Tak bagus eh? Sikit. Oh, tak. Oh, hard lining. Kapal hijau berapa kilo? Tabang berapa kilo beh? Ni berapa kilo ni? 8 kilo. Teban hijau ni 8 kilo. Dekat mana? Sini dekat belakang hospital baru Sungai Petani, Kedah. Min baru sampai ke? Min sampai lama dah. Dia fly seronok dah. Kapal baru dia. Min nak balik dah. Nak balik dia duduk dulu. Dah, okey. 8 kilogram dekat 20 kilo tu. Iyalah kot, dekat 20 kilo. Dari Padang. Apa dah?
Lagi baru kemas. Dah tak macam dah orang iman. Patah pagi. Come on, fly lagi. Bateri lagi. Cuaca okey ni. 呢次啲嘢是把掉嘢 filter。 Bateri dah. Ni. Apa ni? Ha. Habis dah bateri. Tadi naik awal ni. Sandros. Oh, terima kasih be. Abi Wakanda, Sandros, terima kasih be. Terima kasih. Meriah hari ni, terima kasih be. Meriah juga be. Ni semua ni nak training untuk Bali be. Oh, kata pagi ni keluar badan. Terima kasih be. Terima kasih. Sampai dah. Kunci dah apa-apa. Ni Maverick. Beg kuning mana apa? Beg kuning. Tak reti nak buat beg kuning, kita tak reti nak buat. Tak reti buat. Beg kuning. Ha? Dah ubah lah. Kita dah keluar tapi dia pasal. Oh, okey. Tak pasal terang. Eh, Bakar, bawa pakai bawa. Dua saja. Mana yang saya suruh? Fly lagi. Cuaca cantik ni, cuaca cantik. Bila pula nak fly Kang Ngat Jaya, Kang Ngat Jaya. Lu mai bet dia yo. Nak tanya. Ada event kita pergi insya-Allah. Ada event kita pergi Kang Ngat Jaya insya-Allah. Ada kesempatan kita pergi. Terima kasih. Nanti bila-bila kita fly di Kang Ngat Jaya. Nanti kita pergi insya-Allah ikut toy. Hei, mana pergi? Okey, kita tengok ni aktiviti ni nak set up. Tengok flyer dah bukit-bukit nak balik. Ya, baru potong ya, tak. Min, kapal elektrik Min. Tak bawa. Tengah set up turbine. Oh, panas. Beg kuning. Tak reti nak buat beg kuning. Cari apa dah? Cari apa tu? Kita beli hilang. Ha? Kita beli. Pisau. Baru pakai. Ya, Jatuh ni pisau. mana? Ni. Kita try pisau. Terima kasih Abi Wakanda, terima kasih Tok Bali FF dalam kalender event Negeri Kelantan. Terima kasih Tok Bali yearly event. Kita support, kita pergi ramai-ramai. Terbaik. Sahabat-sahabat RC Kelantan terbaik. Kelantan dah ganu kot, dah faham. Amir K. Isi kan tak dengar? Terima kasih kepada semua tim sahabat-sahabat RC kita yang menjayakan event Tok Bali tahun ni dan tahun lepas-lepas. Terima kasih banyak-banyak. Semoga berjaya, semoga panjang umur rezeki semuanya. Alhamdulillah. Kat mana ni bang? Ni kat belakang hospital Sungai Petani. Hospital baru Sungai Petani. Terima kasih yang bagi love. Selamat datang, merayamu masuk. Wah, hebat, terima kasih. Biasa-biasa aja hebat. Tak apa nak hebat lagi bini lagi, orang lain lagi hebat. Boleh main sembang-sembang. Okey. Kita sedang ni kapal banyak ni kapal. Orang nak balik dah kat pukul 12 dah. Ni kapal-kapal. Pokok hujan pun naik dah ni. Hujan takut tak ada balik. Send finger heart, terima kasih. Abi Wakanda, terima kasih. Send finger heart.
Kali 2. Petang ni main tak? Petang ni tak main lah, insyaAllah. Petang ni dijangka hujan lah. Gunung Jerai. Tu. Gunung Jerai dah tak kelihatan tanda-tanda di sini ni hujan lah. Okey. Cuaca mendung. Cuaca mendung. Minggu depan ada tuan-tuan. Ada, insyaAllah. Izan Dobro. Minggu depan ada terbang. Bawa kapal mari. Izan Dobro ni. Bawa kapal mari. Kasih lunjai itu kapal terbang. Hebatlah tu sebiji kapal dia terbang 3D bukan bro. Yalah betul juga. Sebiji kapal jet terbang 3D bukan murah. Yalah. Tapi yalah, ikut kemampuan lah kita fly. RM1 nak beli, susah dah nak terbang. Belajar terbang, lama-lama senang terbang. Macam kita mula belajar naik basikal, naik motosikal, bawa kereta, mula macam tu. Kita belajar. Lepas tu mudah. Macam tu. Nak kata susah sangat, complicated sangat, budak sekolah Kedah pun boleh fly. So cuma jangan beli dulu saja. Mai sini dulu kalau nak beli. Takut kena scam. Mai sini tanya. Kita akan tunjuklah kapal-kapal permulaan nak fly yang mana, remote-remote yang mana yang sesuai sebagai permulaan. Cik Yus tunjuk isi perut terbang tu. Isi perut terbang. Tengok. Belajar dia duduk pandai. Kanlah jatuh Izam. Belajar jangan bagi jatuh. Habis kapal tak jatuh pun. Saya isi perut terbang. Faster, that one bigger a bit lah. Siput dia. Yalah, for relax. Ni siput dia. Ni siput terbang. Okey. Kat ni corong dia ni. Kat ni keluar api dia ni. Keluar api. Syok tempat kamu ramai. Kami dari Sabah sunyi, tak ada tempat ada pun. Habis dah tadi ke bawah. Oh ya kah? Sabah. Tak apa. Kita ada rakan kita yang fly sana. Sabah kaya-kaya. Beli tanah buat airport satu. Oh, jatuh makan muda. Jatuh makan muda tak habis. Habis lah. Tak apa. Kalau kata nak belajar Amir, mula-mula mai sini dulu. Bajet dalam 550. Kita bagi cadangan untuk kapal-kapal yang murah-murah, yang senang fly. Belajar fly. Sampai okey. Lepas tu baru kita pilih apa benda yang nak. Yang kita suka baru beli. Kita nak kena end live dah ni. Guru sudah berbunyi. Terima kasih kepada yang join kita pada hari ni. Terima kasih yang bagi gift. Terima kasih Cik Yus tunjuk kedai tak saya. Bidis apa? Bidi kah? Assalamualaikum Cik Sri Zul Banjaya. Yo, kedai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang tu terbaik tuan, pelan-pelan kayu no. Ya. Betul. Bidis BPJ. BPJ. Min hari ni hari Min. Min fly kapal cantik hari ni. Naik cantik, turun cantik. Min seronok tak mau balik. Pokok hujan sudah gelap ni. Oh, BD 171 rupanya. Ya. BD. Lama tak jumpa BD. Tak puteri. Radio baru Min ni. Radio baru. Ni radio baru. Radio JR baru apa? JR. Tak boleh lama dah tuan-tuan dan puan ni. Sudah berbunyi. Kita akan end, kita nyulah dalam masa 1 minit dari sekarang. Terima kasih yang hadir hari ini. Terima kasih yang bagi sokongan. Terima kasih. Pokok hujan dah. Kapal terbang tak terbang pun dah terbang dah ni, nak balik dah. Gunung Jerai gelap dah. Tak boleh lama dah. Ada lagi 40 second untuk kita end live. Terima kasih. Kita jumpa lagi insya-Allah minggu depan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tengok ni.